Hi guys, okay, for today's video, as apa yang pernah I promise sebelum ni, I akan buat satu video untuk comparekan between this beauty sponge daripada Eco Shop ni dengan beauty blender. So kalau nak tahu berapa peratus DNA yang diorang share ni sebenarnya, jom. Okay, as apa yang pernah I cakap sebelum ni, yang sebenarnya beauty sponge ni dia bukan exactly the same, tapi I boleh cakap DNA diorang ni hampir sama. And effect yang terakhir yang kita dapat bila kita pakai produk ni is exactly the same. So untuk hari ni, I akan try depan you all. I akan comparekan half of my face ni, I akan pakai beauty blender, and half of my face lagi, I akan pakai beauty sponge daripada Eco Shop ni. So sebelum tu, kalau siapa yang baru first time masuk channel I, please consider untuk subscribe to my channel and hit the bell. Siapa yang dah pernah masuk tapi tak subscribe lagi, boleh pergi bawah and subscribe sekarang, okay? Okay, as apa yang you all tahu pun, harga daripada Eco Shop ni is RM2.10, and yang ini harga dia RM99. I akan cerita comparison yang pertama. I suka gila dengan bekas ini, dengan rabbit kat depan ni kan, very cute. I memang sangat-sangat suka dengan presentation dia ni. Eco Shop ni kalau kita beli, dia datang dengan stand macam ni. So memang jimat gila. Sebab apa? Kalau kita nak beli stand ni pun sebenarnya mahal tau. Dia ni belagak sikit. So kalau nak beli, everything is separate. Okay, stand Eco Shop ni sebenarnya dia ni silikon. Okay, the second one, comparison between dia punya sponge ni. Diorang ni bila you tekan dalam keadaan kering, dia ada perbezaan. I boleh cakap perbezaan dia antara 2 to 5%. Beauty blender ni, dia memang sangat-sangat lembut. Kerja anak jari pun dia boleh tekan tau macam ni. Yang this one dia ada feel sikit macam bouncing yang lebih sikit tau daripada yang beauty blender. Okay, the third one dari segi dia punya size, yang Eco Shop ni dia besar sikit. Yang beauty blender ni dia kecil sikit. Boleh nampak dari sini. Tapi sebenarnya dia punya perbezaan tu tak adalah ketara sangat. Just nampak perbezaan yang sikit je sebenarnya. So yang this one is dry, I akan basahkan dan kita akan tengok comparison dia after dia dah basahkan. Okay, so this one I dah basahkan. Bila dah basahkan, size Eco Shop ni memang nampak lebih besar sikit daripada beauty blender biasa. Biasanya lah cara I pakai bila I dah basahkan, I akan ambil satu tisu and then I akan macam tekan dia sekali. Sebab apa? Tujuan dia supaya excess air yang ada dalam sponge ni akan keluar. Sebab apa? Bila kita nak pakai beauty sponge ni, kita nak pakai beauty sponge yang lembap, bukan basah. Ingat, sebab apa? Foundation kita ni base dia oil tau. Sponge yang terlampau basah, oil tu akan terlari tau dengan air yang ada dalam sponge ni. So bila dia tak dapat serap oil tu ataupun foundation tu, dia tak dapat bagikan efek yang maksimum. So ini dia, lepas I dah tekankan keluarkan dia punya air. So sekarang dia dalam keadaan yang lembap je tapi bukan basah. Hari ni I akan pakai half of my face ni, I akan pakai beauty blender RM99, and half of my face lagi I akan pakai beauty sponge daripada Eco Shop ni. So untuk hari ni I akan pakai my favorite foundation daripada FARAH ni. Dua-dua pun I akan pakai foundation yang sama, so tak ada perbezaan. I dah siap prep and prime my skin, so I akan terus apply. Okay, so first kali I akan apply yang belah beauty blender ni. Sebenarnya cara untuk kita apply bila pakai beauty blender is dia macam ni tau. Tekan, you tolak. You tekan, you tolak. You tekan, you tolak. Sebenarnya itu cara yang terbaik untuk kita apply kita punya foundation. Okay, macam you all boleh tengok kat sini, dia punya bouncing pun sangat-sangat bagus. Dia bukan terlampau bouncing, dia ada sikit je feel bouncing tu. And then every foundation yang excess ada kat kulit ni, dia akan ambil. Sebab tu ramai yang cakap usually bila kita pakai beauty sponge, kita punya produk akan diambil lebih tau. Sebab beauty blender ni memang efek dia yang dia nak kasih is airbrush punya efek tau. That's why kenapa dia akan ambil excess produk yang ada kat kulit tu untuk keluar and melekat kat sini. Okay, so yang sebelah ni lagi I akan pakai beauty sponge daripada Eco Shop ni. So I ambil sikit produk ni. Okay, so nampak tak? Dia punya efek tu sebenarnya tak ada apa-apa perbezaan. Yang this one pun dia ambil excess produk yang ada kat kulit I tadi. Walaupun at first masa I letak tadi, dia punya produk nampak banyak. Sebab apa? That's why I kata dia ada bouncing yang lebih kuat sikit daripada yang beauty blender biasa. So bila bouncing dia tu ada, dia serap produk tu lebih lambat. Sebab apa I kata I suka yang this one lebih. Bila kita letak first layer, dia akan nampak tebal. Dan kita akan lalu sekali lagi. The second one tu nanti baru dia akan tarik excess tu. So dia bukan macam beauty blender yang mana kita letak je, dia terus serap excess produk. Okay, dia kira macam mana tau? I bagi contoh dinding okay, jangan terkejut pula. Okay, ni contoh je, contoh dinding. Bila you letak cat yang pertama, dia akan tebal kan. Then you akan lalukan sekali lagi untuk you ambil excess cat yang ada kat dinding tu. So dia akan bagi you macam satu efek yang sangat airbrush. Macam tu juga dengan beauty sponge yang Eco Shop ni. Dia yang pertama dia nampak tebal. After yang kedua tu, you tarik balik untuk keluarkan excess tu. So last kali dia akan bagi efek yang sama sebenarnya. That's why kenapa I cakap walaupun DNA diorang ni berbeza, I boleh cakap maybe dalam 2 ke 5% berbeza. Yang bagusnya, efek yang last kali kita dapat tu is the same. Okay, I akan pakai concealer pula. Okay, I akan pakai concealer sebelah sini dulu. Okay,
Untuk beauty blender memang tak ada masalah. Sebab apa? Dia punya hujung ni tajam tau. Dia agak pointy. So every time kalau macam kita nak letak hujung ni ke, nak blend ke, dia memang tak ada masalah. So kita akan try sebelah sini pula. Okay, nampak tak? Bila I tengok between these two, sebenarnya tak ada perbezaan. Tapi jujur I bagi tahu you all, sebenarnya I lebih suka efek yang sebelah sini. Sebab apa? Produk yang letak tadi macam foundation, kat sini dia lebih tau daripada kat sini. Kat sini macam dia dah kurang. Macam I cakap tadi, beauty blender dia akan ambil access tu terlampau cepat tau. Yang this one dia letak dulu kat kulit, dan baru dia ambil tau access tu. So I rasa I lebih suka efek yang belah sini. Sebab apa? Foundation tu ada. Okay, bagi I siapkan dulu makeup ni, I akan cerita lebih detail lagi apa pendapat I pasal dua beauty sponge ni. Okay, so this is the final result. Apa yang boleh I cakap, comparison between yang Eco Shop dia punya beauty sponge dengan beauty blender, mana satu yang I lebih suka? I sebenarnya lebih suka yang Eco Shop ni. Pertama sebab dia murah lah. Kedua, dia ni bagi masa untuk kita letak dulu foundation tu. Maksudnya first you letak dulu foundation tu, and then you blend. Yang ketiga tu nanti baru dia akan serap tau access produk yang ada kat kulit you. Tapi yang beauty blender ni, bila you letak di produk, dia akan terus ambil access produk tu. So dia tak bagi masa untuk produk tu letak kat kulit you dulu baru dia serap. Yang this one dia bagi masa untuk letak dulu baru dia serap. That's why kenapa I kata I lebih suka efek yang ni. Sebab apa? You ada masa untuk letak dulu produk tu, so produk tu akan tutup pores tu tau. Tujuan kita pakai foundation is kita nak tutup pores kita kan. So kita dapat tutup dulu pores kita, baru dia akan ambil access tu. Nampak tak? Dia dua perbezaan. Walaupun dia ni lambat sikit, tapi efek dia I lebih suka sebenarnya. Yang ini memang cepat, tapi efek dia bukan tak suka, exactly the same. Yang this one dia lebih cepat je sebenarnya. Tapi I lebih suka efek sebelah sini sebab pores I tu. Yang pertama, sebab pertama sekali bila kita letak foundation is pores. So pores ini dia nampak lebih tertutup daripada sebelah sini. Tapi efek flawless dia, efek dia punya airbrush, memang dua-dua is exactly the same. Satu lagi benda I nak bagi tahu you all, I dapat banyak DM daripada my subscriber bagi tahu yang produk ni sebenarnya banyak dah habis. Yes, bila I pergi balik tempat yang I beli ni, memang dah habis. I dengar juga cerita ada orang beli produk ni berkotak-kotak and then dia jual balik dengan harga yang quite high. So hopefully benda ni takkan jadilah. Sebab apa? Kesian kita nak beli barang yang murah and bagus. Rupanya ada orang dah beli banyak and jual mahal. Katakanlah you nak beli banyak untuk stok, you beli 3-4 pun dah cukup dah. Sebab apa? You tak perlu buat banyak pun. Usually lah macam I, satu ni I boleh pakai around 1 year sebenarnya. Paling teruk pun is 6 months. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.